kita buat latihan senaman ya. Baik tuan. Tadi saya dah perkenalan hati anda semua, bagaimana perasaan anda semua. Kali ni latihan senaman ya. Apa-apa pun, dalam setiap pergerakan senaman kita mulakan dengan pernafasan ya. Pernafasan. Semua tarik nafas. 1, 2, 3 tarik sama-sama. Tarik tuan. Nafas tak boleh tarik tuan. Dia kena sedut. Sedut nafas. Ha, ya. Ha, sedut sama-sama. Sedut nafas sama-sama. Eh. Okay, tahan. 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 Kerana inilah yang akan mendatangkan semangat anda semua. Jadi, saya harap anda semua jangan lepas ya. Tolong ya. Jangan lepaskan nafas anda. Tolong minta tolong tahan ya. Saya nak pergi ke bandar sekejap ya. Saya nak pergi bandar sekejap. Saya dah masih sejam. Tak lama. Tuan, tuan. Kalau tuan suruh macam ni, tuan balik nanti kita semua tak bernafas lagi, tuan. Ah, tuan, betul kalau macam ni, kami rasa-rasanya ambil umur pendek umur kami. Ah, Oshin, kau beritahu ni kan nenek sebab suara tak ada dah sekarang, ya. Ah, aku bukan berlakon dalam filem Oshin. Aku berlakon dalam filem Barda Porkica. Sudah tu. Janganlah bergaduh apa itu. Apa jangan? Ya, dia berkahwin dengan orang lain. Dah. Lepas. Ha. Saya ni bukanlah sekejam yang awak sangkakan. Jadi semua tengok ke sini ya. Semua tengok sini. Tengok sini. Kenal apa ini? Ya, kenal. Kenal? Kenal. Apa panggil dia? Tali. Tali. Tempat saya panggil rope. Rope? Bagus. Tali ya. Baik. Apa yang nak saya suruh anda buat ialah ini menguji tahap semangat anda. Satu-satu tempat yang mencabar. Okey? Tugasan ini amat mudah saja. Di mana anda perlu pegang tali ini. Daripada sini. Kemudian anda lompat pergi ke sana. Ui, takut tu. Tengok. Handal tak saya? Handal tak? Handal. Saya handal misai. Mulakan dengan... Siapa nak mula dulu ni? Ni. Uti. Uti. Cabut uti. Letak jari atas ni. Tak, siapa-siapa dulu pun boleh tuan. Tak. Eh, dululah. Lam, asyik aku kira. Lam prik. Ah. Tuan. Janganlah awak layan saya tuan. Janganlah jatuh. Kacang. Eh, aku tak nak tuan. Tuan sikit tu. Naik atas tu. Tuan, saya takut tuan. Jangan ada perasaan takut dalam hidup kita ya. Okey, kalau kita takut jahanam kita bukan saja diri kita malah negara kita juga jahanam. Kalau kita asyik takut tuan sampai bila? Betul tak? Jangan. Baik. Saya nak awak bayangkan ya. Saya nak awak bayangkan dalam kolam ni ada 50-60 ekor ikan jerung yang sedang menanti awak. Siap dah baca doa makan lagi. Ikan tu takut ikan jerung. Takut tuan. Takut? Takut. Baiklah. Saya tukarkan kepada ular anaconda. Saya lagi takut. Ini badan saya keram. Keras saya tuan. Tak nak lah tuan ular. Tukar yang lain. Baiklah. Yang kali ni awak mesti semangat. Okay. Saya nak awak bayangkan dekat depan sana tu. Isikan dalam hati. Semangat betul. Saya nak bayangkan kat depan tu ada satu awek. Makwa. Perempuan. Wanita hari ini. Siap pakai bikini lagi tunggu awak. Wow! Walalah! Yes! I can do it! Hai! Kata lembut macam mana suka kat perempuan? Badan saya fizikal tapi hati saya jantan tuan. Oh, okey. Okey. Dapat bayang? Dapat dah. Lompat! Tali tuan! Oh, lupa. Okey. Okey, ada awek? Awek eh? Satu. Dua. Cepatlah! Yes! Yes! Aku berjaya! Ya. Tepuk tangan! Berjaya! Aku berjaya! Aku berjaya! Yes! Saya bangga. Yes! Yes! Saya bangga dengan awak, Kasim. Saya bangga dengan awak, Kasim. Tuan? Ya. Tuan mana awak diorang tadi, tuan? Tuan kata tadi dengan saya tadi mana? Janji tadi. Tak faham bahasa tadi ni. Saya suruh awak bayangkan je lah. Tak boleh. Tadi tuan suruh saya, saya plan dah lompat dah. Bayangkan je lah. Saya flying kick ni, ha.
Lagi cepat awek tu. Sudah. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1. Main awak kata ya. Seterusnya siapa nak dulu? Ni. Ha. Oh, awak suka sangat tadi ya. Azim, awak pula. Cepat, jangan nak ingat burung terkukur apa. Tuan. Saya bukan tak nak tuan. Saya tak boleh nak buat. Saya tak boleh buat. Tak boleh macam tu. Awak badan besar. Awak kena berani. Awak tu tak? Ha? Awak tengok kawan-kawan awak tu. Tengok, tak malu ke dengan Kasim? Ada tikus dekat belakang. Tikus. Cepat. Oh, lepas juga. Terima kasih. Wah, pasal. Siapa suruh tepuk? Dia dah lepas tuan. Dah lepas apa? Ha? Ngelat ikut tepi. Apa? Awak jangan harap nak dapat markah lebih. Payah. Razak. Alamak. Saya tuan, terus terang saya cakap, saya hantu ke apa ke semua saya berani. Tapi bab tinggi-tinggi ni saya sikit takutlah tuan. Siapa? Saya tak boleh buatlah. Apa sejarahnya awak takut tu? Saya takut saya gagal. Tolonglah, saya tak boleh. Ni, boleh. Awak pegang tali. Ni, dengar sini. Kita datang sini macam saya kata tadi untuk membina semangat ya. Awak bertiga dekat sini, berdiri jadi apa? Jadi tunggul, ha? Nak jadi kayu api. Ha? Tolonglah kawan-kawan awak. Baik, support dia. Baik, saya support. Razak. Dengar cakap saya, Razak. You bayangkan depan ni ada kilang coklat. Banyak coklat ni. Mendapnya coklat ni. Aku tak suka coklat lah. Aku suka jeruk. Kau suka jeruk? Jeruk apa kau suka? Jeruk cermai. Dia tak suka coklat lah. Razak, cuba kau bayangkan kau berada di dalam dangdut. Oh, kelab dangdut. Kelab dangdut. Boy, kau nampak perempuan tengah nyanyi. Para penonton, ibu-ibu, bapak-bapak semuanya. Boy, aku tak suka dangdut. Ha? Aku tak suka dangdut. Kau suka apa? Aku suka rock. Ha? Aku boleh. Abang Razak, kalau abang berjaya lompat, nanti kita pergi makan malam sama-sama. Makan malam sama-sama? Lagi. Kita minum pakai straw, share. Satu straw, dua orang. Lagi. Satu sudung, dua orang juga. Lagi. Satu pinggan, dua orang. Lagi. Pandai-pandai nak bagus kau orang konek? Saya? Ha. Seri, silakan Seri. Jemput, ambil. Seri, ni kerja berat ni Seri. Abang Mat takutlah kalau Seri terjatuh ke apa-apa nanti. Seri tahu nak pegang tali? Tangan kanan pegang sini, tangan kanan. Tangan kiri. Tangan kanan ambil. Okey. Tangan kiri pegang bawah ya. Alah, saya boleh buatlah tuan. Nak baja? Alah, tak boleh. Cepatlah tuan. Betul ni? 1 2 3. Ya! Hebat. Kawan. Lagi sekali. Kawan awak tak tengok tadi. Kau pandang tempat lain. Lagi sekali. Lagi sekali tuan. Tak boleh tuan. Sekali je tuan. Okey. Kaki semua okey, lutut semua okey. Semua okey. Oh, baguslah. Lompat cair cukup cantiklah. Tuan. Tuan ni nak bina semangat ke nak naikkan semangat saya? Kata. Flying kick baru tahu. Kau henti dengan permainan tadi? Hei, puas. Anda ada lagi 13 minggu dekat sini. Oh, yo, lamanya. Banyak lagi cabaran yang anda berempat kena hadapi ya. Jarak anda semua dapat tahan duduk di sini. Boleh, tuan. Jadi, baik saya satu barisan di sini. 2 3 stop. 2 3 stop. 2 3 stop. Pandan. Seterusnya, untuk latihan hari ini, sebelum kita berhenti makan, Ada makan. Aku ingat tak ada makan dari tadi. Ya. Kawat dia. Tapi masak sendiri ya. Alamak. Bawa mana? Seterusnya, anda kena melalui laluan yang cukup hebat ini. Apa yang anda berempat kena buat ialah merangkak, menerak melalui rintangan yang ada dalam ini. Macam-macam ada bawah ni. Ya? Faham? Faham ya? Tuan. Kalau misai dia jalan ni sampai ni. Betul lah. Tuan. Tapi tuan ni, tuan.
Kalau boleh, tuan tunjuk dululah. Ah. Kami tak biasa. Tuan tunjuk dulu. Nampak macam ini, kami tak biasa, tuan. Betul kan, Dek? Betul kan? Kami tak biasa, tuan. Saya bukan tak nak buat. Tapi saya takut misai saya bersagat dengan tanah sebab saya bawa sempur misai saya lah. Tolonglah, tuan. Tunjuk. Barulah kita semangat nak buat. Ah. Kalau tidak, kita tak semangat, tuan. Baik, awak tolong. Tuan, apa kata tuan buat sendiri? Baik. Tuan buat sendiri, eh. Tengok, eh. Mula kita kena jatuhkan tangan kita sini dulu, eh. Ya, ya. Okey. Letak tapak tangan kita di sini untuk memudahkan pergerakan kita. Oh. Ya? Lepas tu? Jadi kita kena masuk, ya, macam ni, menerap, ya. Tangan kanan kena pergi dulu, ya. Oh, cantik. Ingat, ya, tangan kanan pergi dulu, ya. Kaki kiri pastikan lipat di sini, ya. Okey, kanan bergerak. Bergerak kanan. Kiri bergerak, kaki bergerak. Kanan. Cepat, bisa digoyang. Jadi saya nak bagi dua kumpulan. Cih, dua kumpulan. Yes. Azim dengan Kasim. Hah? Azim dengan Kasim. Kemudian Razak dengan Sri, ya? Ya, dah tahulah. Azim dengan Kasim, sila jalan dulu. Man first, ready second. Tangan kanan tu, tangan kanan. Salah, tangan kanan. Hah? Ya, Razak! Ya. Hey, Razak aku! Azim! Ini apa saya tak bergerak-gerak ni? Ha? Saya tak bergerak-gerak ni. Tengok dia mengelak ke dalam tepi ke? Weh, tuan, apa ni tuan? Dah, tepukkan dia. Okey, saya buat dengan cepat, ya, tuan, ha. Tengok. Seterusnya, Razak dengan Seri. Ha, saya bagi Seri dululah, ladies first. Seri, jalan dulu. Saya, tuan. Hmm. Ha. Markah penuh, tuan. Wuih! Jangan tonggeng tangan. Keluar balik, keluar balik, keluar balik! Dah. Amboi, awak bukan main. Ini sekumpulan awak dah. Cepat. Situ tak cukup cahaya matahari. Belakang. Bagus. Saya benar-benar saya penatlah, tuan. Jangan nak penat-penat, cepat jalan. Allahuakbar. Eh, ini salah ni, tuan. Salah. Salah mana boleh masuk gitu, salah. Boleh, tuan. Tak boleh. Ke belakang. Keluar, tuan. Saya rasa benda ini salah, tuan. Pusing, tuan. Betul. Baru saya ingatlah. Dahlah awak berempat. Tinggi. Lepas tu benda tu kena diam tadi. Balikkan. Salah tadi ni. Itu bau putih, tuan. Masuk. Ya. Kalau tak silap saya, dia ada lagi. Dia ada cabaran dia tu terlampau banyak, ya. Awak tunggu kat depan. Ha? Tunggu kat depan. Ha. Pasti kau masuk tu masuk dalam periuk, ya. Hai, tuan. Masak apa, tuan? Masih nak masak kurma orang. Cepat, jalan. Ni mana lepas kepala saya pun tak lepas, tuan. Eh, kepala lutut awak lepaslah. Jalan. Boleh. Bismillah, banyak-banyak sikit. Wah, ni masak lebih, tuan. Tak aci, tuan. Lain. Diam. Come on. Masuk. Come on. Cepat. Aduh. Come on, Razak. Come on. Aduh. Lambat ni apa lambat, tuan. Aduh. Kona sikit. Dia kena banyak cabaran, ya. Yalah. Makan tu. Kona sikit. Baik tak awak kat orang macam ni? Dia nak mengalir ke mana, tuan? Dia masuk dalam kemah. Tak, awak terus pergi ke Sungai Petani, ya. Sana mengalir ke Sungai Petani. Tak baiklah awak macam ni kat dia. Tak baik. Betul. Angkat kalah. Awak semua ni. Yeay. Dah. Cepukan untuk kawan awak ni. Tak baik tau. Baik. Apapun. Dua, tiga. Tuan. Ya? Hidup kita ni.
banyak main ya, tapi bukan main-main, ingat? Bukan main-main ya. Kita kena main selalulah. Ha? Kita kena main selalu. Bukan main selalu main kat padang tu. Ini permainan dalam hidup. Oh. Permainan dalam hidup ni jangan kita buat main-main ya. Untuk keyakinan lah. Untuk keyakinan diri kita ya. Apa pun kita mesti ada satu semangat yang tinggi. Betul tak? Ya, saya tengok awak semua ni tadi mungkin hari ni hari pertama. Awak semua main-main lah kan. Letih, letih tak? Ada lagi 13 minggu ingat ya. Ya lah. Jadi saya nak bermula pada hari ini anda semua kenalah bersemangat. Kena ada semangat dalam hati anda semua. Sup! Dua, tiga, sup! Dan kena sentiasa berfikiran positif. Oh, ya, Tuan. Dalam apa jua keadaan dan juga apa jua tujuan. Ya, Tuan. Tuan Misai. Ya, macam saya. Saya suspek Tuan Misai. Betul. Saya sendiri seorang yang cukup semangat yang cukup tinggi. Yes, yes, yes. Go, anda go, go. Tengok Misai saya pun dah cukup. Tuan, yes, takut. Yes, yes. Tengok Misai Tuan, takut. Saya ni semangat saya cukup hebat. Kalau saya tengok singa, singa patah balik. Minta maaf, Encik. Betul. Hantu... Boleh cakap Melayu saja apa ni, Rimau? Itu saya translatekan dia. Oh. Kalau saya jumpa hantu pula, hantu pula cakap, Ciklah jadi hantu, biar saya jadi orang lah. Oh, baiknya kan? Hebat saya ni, memang hebat. Punya takutnya hantu. Punya takut. Buat semangat, Tuan. Apa Tuan? Itu dari dia hantu datang. Hantu datang, hantu bukan, ketakut. Bukan tu, bukan hantu tu. Ketakut. Dia buat senaman pinggang. Telefon, telefon. Hello. Apa salah? Aku punya yang tu. Assalamualaikum. Aku salah. Ya. Saya Mat bin Mut. Ya, Mat bin Mut. A11441. Ya. Mat. Ada orang meninggal ke? Ada orang meninggal. Kenapa ni? Apa tu? Tuan Cik. Tolonglah saya, Cik. Saya sayang sangat kan dia. Tak bayar. Hater tak bayar. Bukanlah ni, dengar ni. Rumah ni tak bayar. Tolonglah, Cik. Saya minta tolong sangat, Cik. Mak. Kesiankanlah saya. Kesiankanlah dia juga, Cik. Apa ni? Tuan? Tuan? Tuan, kenapa ni, Tuan? Tuan, kenapa ni? Warga Tuan ke? Sini, tolonglah saya. Pujuklah saya. Sini. Tuan nak lalu bawah ni lagi ke? Tak ada, kucing saya hilang. Kucing? Kucing hilang? Oh! Tadi bukan main dia kata kan? Hantu kalau tengok misai dia, hantu lari. Harimau tengok dia, harimau lari. Singa tengok dia, singa lari. Ini kucing hilang menangis. Misai apa dia tu? Apa misai-misai? Yelah, orang misai tunjuk misai kegarangan. Misai garang berani. Berani. Misai macam tu mestilah. Ni kucing gila tu ni. Apa nak kecoh pasal misai? Ini bukan misai betul, ini misai palsu lah. Misai palsu? Apa? Rasa boring. Hai anak dara, engkau mengapa duduk seorang saja? Apakah kita dah putus cinta dengan anak geruna? Jangan menyesal atau mengeluh sampai berpeluh. Tapi bukan belakang. Pukul 5 jemput dia. Alih-alih mak bapaknya yang ada. Menyampah rasa meluat pun ada. Semua serba tak kena. Niat yang baik, tujuan ikhlas. Dia pula rasa rimas. Berkata salah tak kata pun salah. Aku menyapa, ditegur nanti kata busybody. Baik aku jawab.
cerita saja. Boleh kanan, boleh kiri, boleh depan tapi bukan belakang. Pukul lima, jemput dia, alih-alih mata partner yang ada. Boleh kanan, boleh kiri, boleh depan tapi bukan belakang. Pukul lima, jemput dia, alih-alih mata partner yang ada. Boleh depan tapi bukan belakang. Pukul lima, jemput dia, alih-alih mata partner yang ada. Boleh kanan, boleh kiri, boleh depan tapi bukan belakang. Pukul lima, jemput dia, alih-alih mata partner yang ada.